Hari ni kita ada di Pontian, Johor. Tu Pontian. Pontian. Saya buat kawan saya pergi Pontian. Jalan-jalan lah cuci-cuci ni. Saya nak beli air pakai bekas ni dekat Pontian. Dapat tak? Dapat tak? Dapat ke tak dapat? Gagal awak dapat ke tak? Okay, kita try. Oh, air dah siap. Oh, sini ada laut. Air mangga. Ha. Kalau bekas ni, berapa ringgit? Haa, cuba akak ukur. Tiga ringgit lah kot. Satu bekas. Tak nak plastik tu lah. Nak borang bekas. Cukup lah. Oh. Kalau dua apa? RM5 eh? Ha, cukup. Okey. Oh, rezeki pakai bekas. Okey, okey. Oh, banyak ah. Oh, tak ni kat ni. Okey. Ni kat RM5. Ha ni. Masih ya. Oh, rezeki ni rezeki. Rezeki datang Pontian. Dari mana, Dik? Ah, Shah Alam. Okey. Ingat dapat banyak kan? Cakap kalau pakai bekas mesti dapat banyak. So korang pakai lah bekas nak dapat banyak. Datang Pontian. Kan? Okey, kita kat Gunung Pulai, Johor. Saya ada bekas ni. Adakah bekas saya berjaya nak isi air kat sini? Okey. Jom kita cuba. Air Nescafe. Nescafe Ice. Kita try eh. Dapat ke tak dapat? Tak dapat, tak tahu lah. Kak nak Nescafe Ice? Tapi letak dalam sini, bekas. Nescafe Ice. Separuh je eh. Oh, ni saya banyak kutip. Wow, biogas. Ni si biogas. It's new. Tambah air sikit. Air lagi boleh? Nanti tak apa. Nanti bayar sekali ya. Okay. Dapat Nescafe Ice Gunung Pulai dalam bekas. Tak ada straw, tak ada plastik bodoh. Okay, makan.